你好，okay, baiklah tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa kita boleh mula kerana masa yang diperuntukkan kepada kita hanyalah kurang daripada 2 jam untuk menyelesaikan 4 pembentangan kita pada hari ini. Boleh doktor, kita boleh mula ke? Ya, insyaAllah boleh. Boleh, doktor. Teknikal kita dah boleh mula ke? Unit teknikal, kita dah boleh mula ke? Baiklah, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam IPG, Peneraju Kecemerlangan Pendidikan Guru. Yang berbahagia, yang berusaha, Dr. Kartini binti Abdul Muttalib, Timbalan Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Bahasa Antarabangsa, Kampus Sultan Abdul Halim Kedah, Task Force Panel Showcase Maya Institut Pendidikan Guru Kampus Bahasa Antarabangsa tahun 2021. Yang berusaha, Dr. Gunalingam Anak Lelaki Krishnan, Penyelaras Program Showcase Maya Kapasiti Pedagogi Pembelajaran Bermakna Anjuran Institut Pendidikan Guru Kampus Bahasa Antarabangsa tahun 2021. Yang dihormati Barisan Ketua-Ketua Jabatan dan Ketua-Ketua Unit Institut Pendidikan Guru Kampus Bahasa Antarabangsa. Yang dihormati Barisan Pensyarah Pembentang dan juga para pelajar sekalian. Kehadiran tuan sekalian dialu-alukan. Semoga program yang dirancang berjalan dengan jayanya dan mencapai objektif penganjuran. Terima kasih kerana bersama-sama di dalam sesi sidang selari Showcase Maya Kapasiti Pedagogi Pembelajaran Bermakna pada kali ini. Hadirin sekalian, salam perkenalan daripada saya, Siti Norishah binti Muhammad, akan mengemudikan sesi sidang selari di bilik A ini bersama-sama dengan Dr. Nur Farahlo binti Abdullah sepanjang 2 jam yang telah diperuntukkan kepada kami pada hari ini. Baiklah, rasanya elok saya memperkenalkan panel task force di bilik A ini. Selamat datang diucapkan dan terima kasih kepada Yang Berusaha Dr. Kartini binti Abdul Muttalib, Timbalan Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Sultan Abdul Halim Kedah kerana sudi bersama-sama menjayakan Showcase Maya KPBB Anjuran Institut Pendidikan Guru Kampus Bahasa Antarabangsa. Untuk makluman Yang Berusaha Doktor dan hadirin sekalian, hari ini di bilik ini akan kita sama-sama saksikan 4 buah pembentangan, iaitu 2 kumpulan pensyarah dan 2 lagi daripada kumpulan pelajar. Saya mohon maaf, pembetulan di sini 8 kumpulan, iaitu 4 kumpulan pensyarah dan 4 kumpulan pelajar. Mohon maaf di situ. Dan saya mewakili pihak jawatan kuasa mengucapkan tahniah kepada semua yang berjaya dengan sesi pembentangan tuan-tuan sekalian. Mohon izin semua untuk saya bacakan peraturan sesi pembentangan untuk semua para pembentang. Setiap pembentangan akan diberikan masa selama 20 minit. 10 minit yang pertama, 10 minit adalah untuk sesi pembentangan, manakala 7 minit lagi adalah untuk sesi soal jawab dan maklum balas oleh task force, dan baki 3 minit adalah masa tambahan dan juga persediaan kepada kumpulan pembentang seterusnya.
Loceng akan dibunyikan satu kali pada minit yang ke-8 dan dua kali pada minit yang terakhir, iaitu minit yang ke-10. Mohon izin untuk berkongsikan bunyi loceng tersebut untuk makluman semua. Itu bunyi sekali, jelas ke tuan-tuan dan puan-puan? Adakah bunyi itu jelas? Dan bunyi dua kali. Ya, sangat jelas. Tak, okey dah. Baiklah. Pihak pengurusan acara pada hari ini amat berharap tuan sekalian dapat mematuhi peraturan yang ditetapkan bagi memastikan sesi selari ini berjalan dengan lancar dan selesai mengikut masa yang telah diperuntukkan. Hadirin sekalian, baiklah, tirai sesi pembentangan kini dibuka. Tanpa melengahkan masa, dipersilakan kumpulan KPPB yang pertama kategori pensyarah untuk membuat pembentangan. Pembentangan akan dilakukan oleh Yang Berusaha Dr. Nur Farah Loh binti Abdullah, dan ahli kumpulan beliau adalah Puan Noriah binti Cik Leh dan juga Cik Siaw Wanjia, dengan idea, big ideanya pelajar sebagai pembina dan pengamal ilmu pengetahuan di bawah bimbingan oleh Cik Siaw Wanjia. Dipersilakan Dr. Nur Farah untuk sesi pembentangan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Sebelum saya mula, boleh dengar ke? Jelas, Doktor. Boleh dengar ya, Norisha? Jelas, Norisha. Jelas, Doktor. Terima kasih Puan Norisha selaku moderator. Jelas ya. Sebab saya ada sedikit gangguan di sini sebenarnya. Okey, terima kasih Puan Moderator, Puan Norisha. Yang saya hormati Dr. Kartini binti Abdul Muttalib selaku Task Force Showcase KPPB bagi IPJM, barisan pensyarah yang terdiri daripada ketua-ketua jabatan, ketua-ketua unit, para pensyarah serta para pelajar yang saya kasihi sekalian. Jadi, izinkan saya. Dr. Nafara. Mungkin ada berlaku teknikal sikit di situ. Ya, ada masalah sikit. Mungkin Cik Siaw Wanjia boleh membantu. Boleh dengar ya? Boleh dengar. Hello. Doktor, tapi boleh dengar doktor tapi stuck. Teruskan Dr. Novara. Dr. Novara. Boleh nampak PowerPoint ke, Puan Norisha?
Belum pun, Doktor. Puan Norisha? Belum, Doktor Novara, belum. Puan Norisha? Ya, Doktor. Belum nampak. Hello? Belum nampak, Doktor. Hello, Norisha? Ya, saya. Hello, Puan Norisha? Ya, Doktor. Hadirin sekalian, mungkin di IPG Kebebasan Antarabangsa sekarang ni hujan agak lebat dengan angin yang sangat kuat, Dr. Kartini, ya. Jadi mungkin ada berlaku masalah line dengan ketidakstabilan line di tempat Dr. Novarah di dalam kawasan IPG Kebebasan Antarabangsa. Oleh demikian, saya rasa boleh tidak kalau kita menjemput wakil kategori pelajar? Boleh. Wakil kategori pelajar, saya mempersilakan kategori pelajar untuk membuat pembentangan, iaitu kumpulan 2A, Cik Ain Syazwina binti Abdul Rahim, dan kumpulannya Nur Azlina binti Ishaq, Nur Farisha Ayuni dan juga Said Aidil bin Said Abdul Abu Bakar untuk membentang terlebih dahulu. Kumpulan pelajar dah bersedia ke? Sudah. Okey, Nurul Amira, yang siapa yang akan membentang? Saya, Nur Azlina binti Ishaq, Farisha, Aisyah Zwina dan Said. Baik. Okey, baiklah. Dipersilakan kumpulan pelajar KPPB 2A dengan idenya pelajar sebagai pembina dan pengamal ilmu pengetahuan. Dipersilakan kumpulan pelajar, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Kapasiti pembelajaran pedagogi bermakna disediakan oleh pelajar PSMP Bahasa Melayu ambilan Jun 2020 IPG Kampus Bahasa Antarabangsa. Berikut merupakan senarai pembentang. Saya, Syed Adil bin Syed Abu Bakar bersama tiga rakan lain, Nur Azlina binti Ishaq, Ain Syazwina binti Abdul Rahim dan Nur Farisha Ayuni binti Khairul Nizam. Berikut merupakan senarai isi kandungan yang akan kami huraikan dalam pembentangan pada kali ini. Yang pertama, big idea. Kedua, essential question. Ketiga, perkaitan antara tugasan. Keempat, hasil tugasan. Kelima, impak. Dan keenam, hasil rujukan. Baiklah, pertama big idea. Big idea bagi KPPB ini adalah pelajar sebagai pembina dan pengamal ilmu pengetahuan. KPPB subjek tugasan kerja khusus ini melibatkan dua subjek major dan satu subjek teras. Satu subjek teras tersebut merupakan subjek EDUP 3053 pada tugasan satu, manakala dua subjek major ialah subjek BMMB 3073 pada tugasan dua dan subjek BMMB 3063 pada tugasan tiga.
kita beralih pula kepada essential questions. Pertama, sejauh manakah pelajar mampu menguasai kemahiran TMK ketika pelaksanaan KPPB ini? Kemudian, bagaimanakah penguasaan kemahiran TMK dapat membantu pembelajaran pelajar? Selanjutnya, bagaimanakah sumber TMK boleh digunakan dengan berkesan untuk membantu pembelajaran pelajar? Akhir sekali, bagaimanakah TMK mampu membantu pelajar berperanan sebagai pembina dan pengamal ilmu pengetahuan? Bagi perkaitan antara kursus pula, mari kita lihat rajah perkaitan antara tiga kursus yang telah dinyatakan sebentar tadi. Pertama, kerja khusus subjek DMMB 3073 dilakukan terlebih dahulu, iaitu kami dikehendaki untuk menghasilkan rancangan pengajaran harian yang lengkap. Dalam masa yang sama, kami juga menghasilkan laman sesawang pembelajaran menggunakan aplikasi Google Sites untuk kerja khusus subjek EDUP 3053 supaya bahan pengajaran yang terdapat pada RPH juga dapat digunakan pada Google Sites. Akhir sekali, bagi kerja khusus subjek BMMB 3063, kami menghasilkan video pembentangan simulasi mengenai langkah-langkah dan bahan pengajaran yang terkandung dalam RPH serta Google Sites. Baiklah, ini merupakan hasil tugasan kerja khusus yang telah pun kami hasilkan. Yang pertama ialah tugasan 1 EDUP 3053, kami diminta untuk menghasilkan laman sesawang pembelajaran, iaitu meletakkan bahan pengajaran ke dalam Google Sites. Kedua, BIMB 3073, iaitu kami akan menghasilkan RPH berdasarkan bahan pengajaran yang telah pun kami letakkan di dalam Google Sites. Dan yang ketiga, BIMB 3063, kami akan simulasikan sesi pengajaran dan pembelajaran berdasarkan RPH yang telah kami bina dan juga berdasarkan Google Sites. Baiklah, seterusnya ialah impak. Terdapat 6 impak yang kami pilih yang berdasarkan 6C. Yang pertama ialah aspek kreativiti. Kami telah mencurahkan daya kreativiti kami ketika menghasilkan laman sesawan pembelajaran bagi subjek EDUP 3053. Kreativiti kami lebih tertumpu pada sumber TMK, iaitu teknologi maklumat dan komunikasi, kerana seperti mana yang telah dijelaskan, laman sesawang dihasilkan menggunakan aplikasi Google Sites untuk pengajaran secara maya. Kami telah memperkembangkan kreativiti kami dengan menggunakan pelbagai aplikasi tambahan untuk menghasilkan tugasan ini dengan baik. Seterusnya ialah collaboration. Bagi menyiapkan ketiga-tiga tugasan ini dengan baik dan bermakna, kami telah berkolaborasi antara ramai pihak. Antaranya ialah kami berkolaborasi antara kami, iaitu melontarkan pandangan dan pendapat, membuat perbandingan dan perkongsian bahan. Kami juga telah berkomunikasi dengan komuniti sekolah, iaitu guru pembimbing kami ketika melaksanakan PBS dahulu. Segala komen dan feedback yang diberikan telah membantu kami untuk menambah baik hasil tugasan kami. Yang ketiga ialah communication. Sama juga seperti collaboration tadi, kami telah berkomunikasi dengan banyak pihak untuk menjayakan ketiga-tiga tugasan ini dengan baik. Sebagai contoh, kami telah berkomunikasi dengan ketiga-tiga pensyarah bagi ketiga-tiga subjek ini untuk memahami dengan lebih lanjut perkaitan antara tiga kursus ini. Selain daripada itu, kami juga berkomunikasi tentang isu TMK, iaitu mengenai kesesuaian aplikasi, impak penggunaan kepada murid, idea yang sesuai dan bagaimana untuk menyusun maklumat dengan baik. Semua aspek dan perkara melibatkan TMK telah kami bincangkan dengan mendalam agar tugasan dapat dihasilkan dengan baik. Manakala yang keempat pula ialah karakter. Ketika kami menghasilkan tugasan ini bersama-sama, saya telah menyedari bahawa terdapat banyak perubahan pada diri kami, iaitu kami lebih bertolak ansur antara satu sama lain dengan mendengar pendapat masing-masing.
kami juga lebih menghargai masa dan mampu membahagikan masa dengan baik. Di samping itu, kami juga semakin pandai dalam memanfaatkan sesuatu perkara untuk pelbagai tujuan. Contohnya, kami telah memanfaatkan TMK sehabis mungkin untuk menyiapkan ketiga-tiga tugasan ini dengan baik. Seterusnya ialah citizenship ataupun kemasyarakatan dalam bahasa Melayu. Untuk pengetahuan semua, bahan pengajaran yang telah kami hasilkan mendapat komen positif daripada guru sekolah seperti mana yang telah saya jelaskan tadi. Guru-guru sekolah juga telah menggunakan laman ini sebagai uji kaji kepada murid-muridnya. Setakat ini, murid-murid mampu menggunakannya dalam PDP mereka seharian. Maka dapat kita simpulkanlah bahawa tugasan ini telah memaparkan kebolehan kami sebagai pembina dan pengamal ilmu pengetahuan secara TMK. Manakala yang terakhir pula, iaitu yang keenam, ialah critical thinking. Secara amnya, ketiga-tiga tugasan ini telah mempamerkan critical thinking kami, iaitu kami mengaitkan idea tugasan-tugasan ini untuk menunjukkan kesinambungannya. Di samping itu, kami juga berfikir dengan kritis untuk menghasilkan laman sesawang pengajaran untuk subjek EDUP 3053. Bagaimana kami mengaplikasikan bahan pengajaran bahasa Melayu secara TMK dan bagaimana kami menggunakan aplikasi TMK yang sesuai untuk menghasilkan laman yang menarik dan tidak membosankan kepada murid-murid. Kesemua perkara ini memerlukan pemikiran secara kritis dan kreatif agar mencapai hasil yang terbaik. Jadinya, ingin saya simpulkan bahawa enam C ini telah menjawab kesemua essential question yang telah dibentangkan tadi. Baiklah, untuk senarai rujukan, terdapat 5 rujukan yang telah kami gunakan untuk menghasilkan pembentangan pada hari ini. Sekian sahaja daripada kumpulan kami daripada PISMP Bahasa Melayu Jun 2020. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada kumpulan pelajar yang pertama, iaitu dengan BID mereka pelajar sebagai pembina dan pengamal ilmu pengetahuan yang telah dibentangkan oleh Aisyah Zuina binti Abdul Rahim, Nur Azlina binti Ishaq, Nur Farisha Ayuni binti Khairul Nizam dan juga Said Aidil bin Said Abu Bakar. Tanya diucapkan kepada barisan pembentang kategori pelajar yang pertama. Dengan hadirin sekalian, kita terus kepada sesi maklum balas. Dipersilakan yang berusaha Dr. Kartini binti Abdul Muttalib untuk sesi maklum balas. Dipersilakan, Dr. Terima kasih, saudari pengisi majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang kepada penyiaran KPBB, ketua-ketua jabatan, ya, para pensyarah, pembentang, ya, para pelajar serta juga sidang penuntut maya. Baik, ya, jadi tahniah dulu saya nak ucapkan kepada kumpulan ini, saya Aidil dan rakan-rakannya. Sebelum tu semasa pembentangan tadi ada sedikit persoalan yang ingin saya utarakanlah. Jadi soalan saya ialah bagaimanakah CLO di antara ketiga-tiga subjek di antara hidup dan bahasa Melayu tadi dapat dirangkaikan? Boleh. Baik, ya. Jadi saya dah melihat tadi, dalam pembentangan itu dikatakan bahawa tiga subjek telah pun berjaya dirungkai dari rangkaikan, ya. Jadi boleh tak jelaskan kepada saya CLO yang manakah ataupun hasil pembelajaran khusus yang manakah yang menunjukkan saling berkaitan di antara ketiga-tiga khusus itu? Baiklah, sebentar. Boleh dengar soal saya? Boleh. Ya. Okay, baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Kartini atas soalan yang diajukan sebentar tadi. Baiklah, untuk maklumat semua, bagi subjek EDUP 3053, kami perlu mempelajari teknologi untuk pengajaran dan pembelajaran. Melalui khusus ini,
kami perlu mengetahui mengenai penggunaan Google Sites, pembinaan laman sesawang, dan kami perlu mengedit ataupun mempelajari mengenai video, penyuntingan video dan sebagainya. Jadi kesemua teknologi ini kami mempelajari, dan setelah mempelajari teknik-teknik ini, kami mengaplikasikannya ke dalam tugasan BNMB 3073, iaitu tugasan RPH, tugasan pengajaran harian. Okey, jadi dalam tugasan pengajaran harian itu RPH, tugasan BNMB 3073, kami perlu menggunakan satu bahan bantu belajar berbantukan teknologi maklumat yang telah dipelajari daripada kursus EDUUP 3053, dan kami perlu menghasilkan dengan mengikut DSKP Bahasa Melayu Sekolah Rendah. Kemudian kami mengaitkannya pula dengan tugasan 3 perbentangan BMMB 3063 untuk melakukan simulasi pengajaran, dan kami menggunakan teknologi yang dibina ataupun menggunakan teknik dan teknologi yang dibinakan daripada tugasan EDUUP 3053. Jadi semua itu dapatlah dirungkaikan bersama-sama. Ha, macam tu. Terima kasih Syed, begitu bersemangat ya mencuba menjawab ya. Dia kalau boleh tu saya nak melihat ya CLO mana yang betul-betul dirangkaikan ya, supaya saya dapat melihat adakah CLO yang dirangkaikan itu tak betul-betul dapat kata apa hit lah ataupun dapat diselarikan dengan the big idea ya. Kalau tidak saya tak nampak ya. Jadi apa yang diterang tu lebih kepada tugasan ya. Kita tugasan ialah pentaksiran ya, tapi kita nak tahu tentang CLO, cost learning outcome ya. Jadi sebaiknya kita lain kali untuk bentang tunjukkan betul-betul bagaimana CLO tu saling berkaitan lah ya, supaya lebih jelas lah semasa kita membentang ya. Baik, soalan kedua untuk rakan-rakan yang lain yang selain pada Aidil, kita dengar suara orang lain juga. Okey, apakah cadangan setelah melaksanakan KPBB ini, apakah cadangan penambahbaikan yang anda nak lakukan kalau diberi peluang lagi untuk melaksanakan pada semester yang seterusnya? Terima kasih Dr. Kartini di atas komen tadi, di atas maklum balas kepada kumpulan pelajar yang pertama. Semoga dapat diambil untuk penambahbaikan kepada usaha yang telah dilakukan. Baiklah, kita terus kepada Boleh saya tutup sikit, boleh tutup sikit untuk malam balas pelajar ni ya. Pertama, okeylah baik, saya terus beri malam balas sedikit saja, 2 minit. Okey, pertama ialah berkaitan dengan saya risau ya, sebab next time nanti masih tak dapat grab apa yang sepatutnya lah. Baik ya, pertama ialah CLO tadi mesti tunjukkan di mana CLO berkaitan baru keluarnya big idea ya. Baik, yang kedua tadi ada beberapa perkara terutama elemen reka bentuk pembelajaran ya, di mana lakan pembelajaran tidak begitu jelas ditunjukkan lah, kecuali kolaborasi di antara pelajar dan guru ataupun pelajar dengan pesyarah ya. Jadi dia masih tak out of the box lah. Jadi rakan pembelajaran kita ni kita kena cari pakar-pakar bidang hingga ke peringkat yang lebih jauh lah, global ya. Okay, dan sama juga yang ketiga tadi berkaitan dengan citizenship ya. Citizenship bukan bermaksud ke masyarakat atau apa ya. Citizenship ni adalah berkaitan dengan bagaimana pelajar menangani isu-isu global, isu-isu alam sekitar ya. Maksudnya citizenship dia punya teori ialah apa tu, teori kewarganegaraan apa, citizenship punya teori environmental literacy ya, environmental literacy bagi citizenship. Nah, itulah tiga perkara yang sangat besar lah yang perlu di maklum balaskan lah untuk hari ini ya. Terima kasih semua. Terima kasih Dr. Kartini. Kita teruskan ya kepada pembentangan kumpulan pensyarah. Adakah Dr. Nur Farah telah bersedia? Dekat sini hujan lebat, Doktor.
sangat kuat hujan. Terganggu sikit lah kan? Dia agak terganggu dengan cuaca. Mm-hmm. Dr. Nofarad, mungkin... Kalau begitu saya terus kepada kumpulan. Okay, saya standby dah. Okay, baik. Minta maaf ya, saya dah turun ke tingkat satu, Puan Norisha. Baik, terima kasih. Terima kasih Dr. Nur Farah, Puan Cik Siau membantu ya. Okay, jadi saya teruskan saja. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan mohon maaf ya kepada semua yang berada di hadapan skrin komputer masing-masing. Ini macam seolah-olah playback pula ya kan, rewind balik. Jadi terima kasih Puan Norisha, yang saya hormati Dr. Kartini binti Abdul Muttalib, Task Force Program Kapasiti Pedagogi Pembelajaran Bermakna, Institut Pendidikan Guru Malaysia, Barisan Ketua-Ketua Jabatan, Ketua-Ketua Unit, serta para pelajar IPG Kampus Bahasa Antarabangsa yang saya sayangi dan saya kasihi. Jadi izinkan saya, Nofaralo binti Abdullah, untuk mewakili rakan-rakan sejawat saya, iaitu Cik Syah Wanja, Puan Noriah binti Cik Leh dan Dating Ravindapal ya, untuk membentangkan projek KPPB yang telah pun sebenarnya dibentangkan oleh pelajar-pelajar sebentar tadi, yang bertajuk Pelajar sebagai Pembina dan Pengamal Ilmu Pengetahuan. Okay, jadi projek ini dilaksanakan bersama-sama pelajar PISMP Bahasa Melayu ambilan Jun 2020. Okay. Jadi tiga kursus terlibat dalam projek ini. Yang pertama iaitu EDUP 3053, Teknologi dalam Pengajaran dan Pembelajaran. Khusus yang kedua, BMMB 3063, Kaedah Pengajaran Bahasa Melayu Sekolah Rendah. Dan khusus yang ketiga, BMMB 3073, Pengajaran Kemahiran Bahasa Melayu Sekolah Rendah. Jadi gabungan antara Jabatan Ilmu Pendidikan dan Jabatan Pengajaran Melayu. Jadi sebelum dilaksanakan tugasan ini, para tenaga pengajar telah pertama sekali mengenal pasti elemen-elemen reka bentuk pembelajaran yang akan digunakan, dan kami telah bersepakat untuk menggunakan model reka bentuk pembelajaran yang diubah suai daripada Pulen dan rakan-rakan tahun 2018. Dan dalam reka bentuk ini didapati terdapat empat elemen yang dapat menentukan sama ada sesuatu pembelajaran itu bermakna ataupun tidak. Ya, yang pertama, elemen yang pertama, rakam pembelajaran. Elemen yang kedua, persekitaran pembelajaran. Elemen yang ketiga, pembelajaran digital. Dan yang terakhir, amalan pedagogi. Jadi kegabungan keempat elemen ini akan menentukan sama ada sesuatu pembelajaran itu bermakna ataupun tidak. Ya. Jadi berdasarkan model reka bentuk pembelajaran ini, kami seterusnya telah merungkai kurikulum bagi ketiga-tiga kursus yang dipilih. Ya, dengan menggunakan tiga tools utama, iaitu the big idea, essential questions dan backward design. Ya. Jadi dalam merungkai kurikulum itu, kami tengok kepada RNK ya, yang terdapat dalam ketiga-tiga kursus. Yang pertama untuk kursus EDUP 3053, dalam kursus ini secara keseluruhan terdapat 5 HP ataupun hasil pembelajaran yang dihasratkan. Yang pertama menjelaskan konsep-konsep dan peranan teknologi dan media untuk PDP. HP yang kedua menggunakan teknologi dan media pengajaran berdasarkan model reka bentuk pengajaran yang sesuai dalam proses PDP dengan berkesan secara pembentangan berkumpulan. HP yang ketiga menilai keberkesanan media dan sumber pengajaran dan pembelajaran dengan menggunakan instrumen penilaian dengan cekap. Dan yang keempat menghasilkan media PDP yang berkesan.
Jadi daripada empat HP ini kami telah memilih, ya. Sorry, ada lagi satu HP, ya. HP yang kelima mengintegrasikan isu dan trenda terkini, ya, dalam teknologi pendidikan untuk proses PDP. Jadi daripada kelima-lima HP ini kami telah memilih HP yang keempat lah untuk tugasan yang dilaksanakan oleh pelajar, iaitu HP menghasilkan media PDP yang berkesan. Seterusnya untuk BMMB 3073 pengajaran kemahiran bahasa Melayu sekolah rendah, ya, ada empat HP, ya. Yang pertama menghuraikan modul kemahiran bahasa dan objektif kemahiran bahasa. Yang kedua mengaplikasikan kaedah dan teknik PDP kemahiran bahasa. Yang ketiga membina bahan bantu belajar bersumberkan TMK bagi PDP kemahiran bahasa. Dan yang akhir sekali menghasilkan rancangan pengajaran harian kemahiran bahasa dengan betul. Jadi HP 4 ni yang dipilih, ya. Dan seterusnya untuk khusus BMMB 3063 kaedah pengajaran bahasa Melayu sekolah rendah, khususnya pun ada 4 hasil pembelajaran. Ya, hasil pembelajaran 1 menghuraikan teori huraian bahasa dan teori pemerolehan bahasa. Yang kedua menganalisis pelaksanaan pendekatan, strategi, kaedah dan teknik PDP bahasa Melayu di sekolah rendah berdasarkan pengalaman berasaskan sekolah. HP3 membanding beza pendekatan, strategi, kaedah dan teknik dalam PDP bahasa Melayu. Dan yang keempat, ini HP yang dipilih, menghubungkaitkan strategi dan pendekatan modular bertema dalam situasi pengajaran dan pembelajaran secara berkumpulan. Jadi berdasarkan HP-HP yang dipilih tadi, kami telah mengenal pasti hasil pembelajaran yang diharapkan, ya, objektif yang kami harapkan daripada para pelajar yang melaksanakan tugasan bagi EDUP 3053, BMMB 3063 dan BMMB 3073. Jadi ini merujuk kepada soalan tugasan yang diberi kepada pelajar, ya, yang mana untuk EDUP 3053, ya, untuk tugasan satu lah, ya, yang dikena pasti ialah tugasan satu di mana pelajar perlu membangunkan sebuah persekitaran pembelajaran multimedia interaktif secara dalam talian untuk satu topik bagi mana-mana tahun yang terdapat dalam kurikulum standard sekolah rendah KSSR mata pelajaran major. Jadi di sini pelajar-pelajar telah pelajar-pelajar ialah major dalam bahasa Melayu. Jadi mereka mengambil kemahiran bahasa dalam KSKP bahasa Melayu. Kemudian untuk BMMB 3073, yang dihasratkan daripada pelajar ialah supaya mereka dapat menghasilkan satu rancangan pengajaran harian yang betul untuk mengajarkan mana-mana kemahiran bahasa yang dipilih daripada dokumen standard curriculum dan pentadbiran SKP sekolah rendah. Ya, itu objektif yang kedua yang perlu pelajar capai untuk tugasan yang kedua bagi khusus BMMB 3073. Seterusnya untuk BMMB 3063, objektif yang dihasratkan ialah mensimulasikan, ya, satu sesi PDP mata pelajaran Bahasa Melayu berdasarkan pendekatan modular bertema secara dalam talian. Ini untuk tugasan yang ketiga. Jadi maknanya daripada EDUP tugasan 1 digabungkan dengan tugasan 2 BMMB 3073 dan akhir sekali digabungkan dengan tugasan 3 BMMB 3063. Jadi daripada daripada hasil tadi, maka terhasillah, ya, big idea bagi tiga-tiga khusus. Dan big idea yang dipilih ialah pelajar sebagai pembina dan pengamal ilmu pengetahuan, ya. Jadi daripada big idea ini dibina beberapa essential question, ya. Antaranya yang pertama, sejauh manakah pelajar mampu menguasai kemahiran TMK dalam melaksanakan tugasan. Yang kedua, bagaimanakah penguasaan TMK dapat membantu pembelajaran pelajar. Yang ketiga, bagaimanakah sumber TMK boleh digunakan dengan berkesan untuk membantu pembelajaran pelajar. Dan essential question yang keempat, bagaimanakah
PMK membantu pelajar berperanan sebagai pembina dan pengamal seni pengetahuan. Okay. Jadi daripada semua itu sepanjang proses pembelajaran ketika melaksanakan tugasan itu, maka para pelajar telah membangunkanlah ya, kompetensi nansi yang kita hasilkan dengan memanfaatkan kemahiran digital lah yang telah mereka pelajari dalam kursus IDUP itu. Jadi antara kompetensi inansi tersebut ialah karakter, citizenship, collaboration, communication, creativity dan critical thinking. Dari segi karakter ataupun sahsiah umpamanya, melalui penghasilan kerja khusus, para pelajar telah dapat belajar cara belajar untuk menyelesaikan masalah, kemudian menjanakan pengetahuan baharu yang berimpak ya dalam kehidupan melalui penguasaan kemahiran digital yang mereka pelajari dalam kursus IDUP 303. Dan pada masa yang sama juga mereka dapat meningkatkan kemahiran dalam penggunaan elemen-elemen digital dan dapat mengaplikasikannya dalam meningkatkan hasil atau mutu tugasan. Seterusnya dari segi citizenship, hasil tugasan pelajar telah dapat dikongsikan bukan sahaja dengan rakan-rakan mereka, malah mereka telah mengembangluaskan hasil dapatan dengan masyarakat luar seperti guru-guru di sekolah serta dengan rakan-rakan di luar kawasan sekolah. Ya. Dalam melaksanakan tugasan ini juga, para pelajar tidak lari ya, daripada berkolaborasi antara satu sama lain meskipun dalam keadaan pembelajaran dalam talian. Melalui hasil tugasan, jelas bahawa mereka berjaya menggunakan elemen-elemen digital dengan berkesan dalam mempertingkatkan kualiti kolaboratif, ya, kerjasama dan inovasi dalam konteks pembelajaran norma baharu. Bagi C yang keempat iaitu komunikasi, pelajar telah tahu big idea dan cara terbaik untuk menyampaikan big idea dengan menggunakan gabungan peralatan serta mode komunikasi yang betul dan sesuai. Seterusnya, dari segi kreativiti pula, pelajar-pelajar mampu menilai potensi dan sumber ya, yang ada di sekeliling mereka ke arah menyelesaikan masalah yang diperoleh, ya, yang mereka dapat daripada pensyarah. Kemudian, para pelajar juga didapati sangat mahir dalam menggunakan elemen digital untuk meningkatkan kualiti dan nilai komunikasi sepanjang proses pelaksanaan tugasan. Walaupun mereka tidak dapat bersua muka ya, secara bersemuka, tapi mereka berjaya menggunakan pemahaman melalui talian dalam konteks baharu yang amat berbeza dengan keadaan yang sebenar. Seterusnya, untuk kompetensi yang terakhir iaitu critical thinking, para pelajar mahir menilai ketepatan maklumat dan sumber yang diperoleh dan dapat memberikan justifikasi yang bermakna ya, kepada maklumat-maklumat tersebut. Jadi sebagai rumusan, ya, inilah carta alir pelaksanaan tugasan yang dilaksanakan oleh pelajar. Lah, ya. Ini carta alir. Dan akhir sekali, ini antara contoh-contoh hasil tugasan ya, yang disembahkan oleh murid-murid dalam bentuk digital. Jadi itu sahaja pembentangan daripada saya. Saya kembalikan sesi kepada moderator. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Nur Farah Loh binti Abdullah dan pasukan beliau, Puan Noriah dan juga Cik Siaw Wanja di atas pembentangan sebentar tadi. Hadirin sekalian, saya mohon izin untuk memberi sekali lagi peraturan, membacakan peraturan kepada tuan-tuan sekalian berkenaan dengan sesi pembentangan. 10 minit diperuntukkan, 7 minit untuk sesi soal jawab dan maklum balas oleh task force dan 3 minit adalah masa minit tambahan dan juga persediaan kumpulan pembentang seterusnya. Tahniah kepada kumpulan-kumpulan yang telah membentang kerana berjaya melaksanakan dengan baik. Dipersilakan yang berusaha Dr. Kartini untuk sesi maklum balas bagi pembentangan kumpulan pensyarah yang pertama. Dipersilakan.
Tahniah kepada para pembentang kita Dr. Nur Farah yang telah pun ya berkongsi pelaksanaan KPBB yang telah cuba dia laksanakan dengan baiklah ya. Jadi kita lihat di sini kekuatannya ada big idea ya, disentuh dengan CLO-CLO yang berkaitan ya, dan memang ada interdisciplinary ya, dan EQ pun bagus, nampak pergi ke arah yang tinggi ya, dan ada juga elemen 6C yang disentuhlah. Ya, jadi cuma saya nak bolehlah bertanya ya satu soalan doktor. Okey, kita tahu bahawa KPBB ni bukan hanya tugasan dan pentaksiran ya. Dia adalah sebahagian. Dia ada tiga komponen utama. Pertama ialah PDP itu sendiri. Bagaimana kita melaksanakan PDP dalam konteks pembelajaran bermakna ya. Dan yang kedua, baru kita pergi kepada pentaksiran, itulah yang tugasan yang doktor dah bentang tu. Dan yang ketiga, kita pergi kepada pelan pembelajaran bermakna lah. Jadi agaknya ya, kalau diberi peluang lagi ya untuk akan datang untuk redesign learning tu, learning experience, apakah agaknya penambahbaikan yang apa doktor nak lakukan? Okey, terima kasih Dr. Kartini atas maklum balas yang diberi. Jadi untuk akan datang ya, memanglah harapan kami lah ya, pelajar dapat membawa ya, membawa hasil pembelajaran ni dapat berkongsi dengan dunia luar ya, luar daripada Malaysia lah. Misal kata mesti mereka ada saudara mara ataupun daripada kalangan kawan-kawan mereka ada yang belajar yang bermastautin ya di luar negara Malaysia, mungkin melalui digital ni mereka dapat berkongsi ya maklumat, dapat berkongsi pengetahuan ya dengan kerabat-kerabat yang tinggal di luar daripada alam tanah Melayu ni lah. Itu harapan kami lah ya, melalui perkongsian digital ni, maknanya dalam konteks borderless ni lah, dunia tanpa sempadan ni, jadi mereka boleh pergi jauh lah. Ya. Betul doktor. Jadi saya setuju dengan pandangan doktor. Jadi bolehlah ya di masa akan datang nanti kata kita planning lebih lagi dalam PDP, dalam tutorial ya, dalam apa-apa sajalah pembelajaran kita, kaedah strategi tu kita boleh melibatkan lebih ramai rakan pembelajaran di luar sana dengan pakar-pakar bidang bahasa Melayu dan juga bidang-bidang teknologi. Jadi kita bawa pelajar kita ni jauh lebih kepada peringkat global lah. Ya, jadi pentaksiran itu adalah sebahagian daripada apa saja ya, sebahagian daripada tiga perkara penting dalam melaksanakan KPBB ya. Jadi PDP itu kita boleh utamakan lagi, termasuk juga kita mengadakan DLO ya. Itu saja doktor. Terima kasih. Satu lagi saya nak tambah doktor, izinkan sedikit masa. Mungkin boleh tambah baik maknanya bahan-bahan itu dimasukkan dan berkongsi Google Site lah dengan para pensyara, dan daripada situ boleh dapat komen ataupun maklum balas lah daripada pensyara, daripada universiti, IPTA, IPTS dan sebagainya lah. Jadi ya, betul, itu betul. Harapan kita lah. Ya. Terima kasih Dr. Sama. Terima kasih kepada Yang Berusaha Dr. Kartini binti Abdul Muttalib. Dan juga tahniah kepada kumpulan pensyarah yang telah membentang dan juga kumpulan siswa di bawah big idea yang sama. Tahniah diucapkan. Baiklah, tanpa kita melengahkan masa, kita ada lagi dua pembentangan. Dipersilakan kumpulan kategori pensyarah yang kedua untuk membuat pembentangan. Pembentangan akan dilakukan oleh Puan Yusni, kalau saya tidak salah. Dan ahli kumpulan beliau adalah Dr. Maliga Govindasamy dan Puan Nur Nirmala Muniandi. Okay, dengan big idea kumpulan ini adalah Students as Knowledge Constructors and Practitioners. Okay, dipersilakan Puan Yusni dan kumpulan beliau. Dipersilakan. Terima kasih moderator. Boleh nampak ke slide?
Boleh Puan Yusni. Jelas. Okey, boleh. Okey, salam sejahtera dan selamat petang yang berusaha Dr. Kartini Abdul Muttalib, Panel Task Force Showcase KPPB IPGM, Barisan Ketua-Ketua Jabatan, Ketua-Ketua Unit, pensyarah-pensyarah pembentang serta pelajar-pelajar sekalian. Okey, saya akan cuba untuk membentangkan showcase KPPB bagi gabungan khusus EDUP 3043, EDUP 3053, TSLB 3063 bagi kumpulan PISMP semester 1 tahun 2 ambilan Jun 2020. Jadi ini adalah big idea, big idea student as knowledge constructors, di mana ada tiga soalan essential question di situ. Okay, yang pertamanya, how will you explore the real world problems and build theoretically sound knowledge? Yang kedua, how will you communicate complex ideas clearly and effectively by creating or using digital objects such as audio, video, visuals, assessment tools or games? Dan soalan essential yang ketiga, how will you incorporate theoretical knowledge and learning materials to demonstrate meaningful connections for best instructional practices? Kemudian ini adalah di mana kita merungkai kurikulum, ya. Yeah? Di mana slide ini bagaimana kami merungkai kurikulum bagi ketiga-tiga khusus, di mana di dalamnya terdapat course learning outcome, coursework objective dan juga task untuk setiap khusus bagi ketiga-tiga khusus tersebut. Seterusnya, hasil daripada sini kami keluarkan pula coursework objective untuk melihat bagaimana ianya berkait antara satu sama lain. Jadi daripada EDUP 3043 sebagai anchor pergi kepada coursework EDUP 3053 dan seterusnya kepada khusus TSLB 3063. Okay. Dan daripada sini, daripada coursework objektif tadi, kami merungkai kurikulum bagi khusus ini untuk setiap khusus. Ya, kami terjemahkan pula mengikut setiap khusus supaya ia nampak lebih jelas. Ia nampak lebih jelas. Jadi di sini bagi khusus EDUP 3043 yang di-highlightkan ini adalah CLO 234 ini untuk menghasilkan coursework objective. Ya, coursework objective di mana student kena prepare graphic organizer. That summarizes the analysis of students' behavior in the classroom, strategies employed and teachers' role in managing them. Kemudian dan tugasan, dan kami terjemahkan pula kepada tugasan tersebut. Apa yang sepatutnya pelajar lakukan bagi tas satu ini untuk khusus EDUP 3043. Seterusnya sama juga dengan EDUP 3053 di mana CLO bagi khusus ini adalah yang keempat, produce effective media for teaching and learning, ya. Yeah. Dan ia dapat dihasilkan dia punya coursework objective tu dan juga coursework task, di mana coursework objective student develop coursework objective develop an interactive multimedia online learning environment for a chosen theme and grade level in the standard based English language curriculum for the primary school KSSR, dan coursework task students develop a Google learning site. Okay. Dan seterusnya untuk khusus TSLB 3063 CLO
Di sini adalah 1, 2, 3 di mana course objective-nya adalah students should be able to create a 30-minute listening speaking lesson, activities, methods. Okay. Lepas tu yang kedua, design relevant teaching learning materials including one remedial and one enrichment activity for the teaching of listening or speaking skills by incorporating the elements of hots and technology. Maka terhasillah coursework task satu, iaitu fieldwork, school-based experience, create a lesson to teach listening and speaking based on your SBE, and design relevant materials and activities to develop listening and speaking skills. Seterusnya, berkenaan dengan backward design, okay. Backward design, sebagaimana yang kita tahu, dia mesti melalui tiga proses desired goal, iaitu kenal pasti pembelajaran. Jadi di sinilah apa yang pelajar mesti dapat atau belajar daripada integrasi ketiga-tiga kursus ini. Jadi untuk desired goal ni, yang pertamanya, understand concept of elements of classroom behavior and management, understand instructional strategies appropriate for classroom behavior. Lepas tu mereka design effective instructional material appropriate with instructional context. Kemudian mereka integrate instructional materials in the lesson plan, iaitu dalam kursus TSLB 3063 tadi. Dan seterusnya, backward design, langkah yang kedua adalah determine acceptable evidence. Di sinilah bagaimana pensyarah dapat menilai sekiranya pelajar-pelajar tadi belajar apa yang sepatutnya mereka belajar ataupun mereka dapat daripada ketiga-tiga kursus ini. Di sinilah adanya feedback, evidence, ya, task assessment contohnya. So, apa yang digunakan bagi ketiga-tiga kursus ini, kita gunakan informal chats for understanding, contohnya ada Q&A poll, survey, ada observation dialogue, student presentation, performance task dan juga project yang mereka telah hasilkan sepanjang mereka belajar ketiga-tiga kursus tersebut. Dan yang akhirnya adalah plan learning experiences and instruction, merancang aktiviti PDP. Okay, di sinilah bermulanya mereka mengkaji case study, ya, dalam EDUP 3043. Lepas tu mereka berbincang, ada hands-on practical activities, lecture notes, ada video tutorial, self-assessed learning dan juga simulated teaching. Seterusnya, saya akan bincangkan tentang amalan amalan 6C yang diamalkan bagi ketiga-tiga kursus ini, ya. Yeah. Okey. Jadi untuk 6C yang pertamanya di sini, lecturers taught students how to deep learn, make learning not only integral part of living but meaningful as well. Maknanya belajar cara belajar lah untuk memahami bagaimana untuk menyediakan kerja khusus ni. Lepas tu mereka dapat meningkatkan disiplin dalam pengurusan masa, bersifat integriti adalah dalam elemen karakter ini. Dan yang keduanya adalah citizenship. Mereka telah menunjukkan kepekaan terhadap isu semasa lah yang berlaku di negara dan antarabangsa, iaitu dengan melalui saluran YouTube, bahan artikel jurnal dan internet, sama ada dalam luar negara ataupun dalam negara. Dan untuk collaboration pula, students collaborated and communicate with each other through various platform lah. Di sini ada macam-macam, Padlet, Meet, WhatsApp dan sebagainya. Dan di sini juga kemahiran personal pelajar dapat ditingkatkan, di mana mereka berkongsi idea dan pendapat semasa perbincangan, sama ada dengan guru-guru sekolah semasa SPE dan sebagainya. Dan juga perbincangan bersama, kerjasama bersama pensyarah lah. Okay, untuk communication, mereka dapat berkomunikasi secara nonverbal lah bersama pensyarah. Dan juga mereka dapat bekerjasama, kami dapat bekerjasama dengan pensyarah melalui aktiviti-aktiviti yang dijalankan, okay. Dan seterusnya,
kami juga, kita dapat menilailah pemahaman mengenai sesuatu perkara yang baru juga dapat diterapkan dan juga pelajar mampu memberi refleksi terhadap aktiviti serta tugasan yang telah mereka laksanakan. Dan seterusnya untuk kreativiti ini, kita boleh melihat dari segi di mana segala apa yang kita telah dedahkan, bagaimana untuk mereka membuat tugasan yang telah diberikan serta aktiviti sekadar khusus. Di sini kita dapat melihatkan pelajar dapat hasilkan video TikTok yang menarik bagi aktiviti music therapy bagi khusus EDUP 3043 dan juga penghasilan website untuk EDUP 3053. Dan seterusnya adalah critical thinking, di mana mereka dapat menyelesaikan case study seperti dalam kursus EDUP 3043 tadi. Okay. Seterusnya, ini adalah contoh RIGO, Relevance and Relationship Framework. Okay. Seperti mana yang telah dibincangkan sebelumnya lah, ya, proses bagaimana pelajar itu belajar untuk ketiga-tiga kursus itu. Bagaimana mereka mendapatkan knowledge tentang content ya, dalam setiap kursus tersebut. Dan juga bagaimana mereka menggunakan teknologi untuk mencari maklumat tersebut. Okay. Dan ini adalah untuk engage, enhance dan extend model. Kita ada engage di situ, student terlibat dengan aktif lah di dalam lesson, dalam pengajaran tu. Dan juga enhance teknologi tools yang mereka hasilkan juga sangat berkesan, ya, sangat bagus. Dan extending student able extend knowledge to other situation. Contohnya knowledge daripada khusus EDUP classroom behaviors management tu applied when student design lesson dalam TSLB 3063. Lepas tu digital learning objects yang dihasilkan dalam kursus EDUP 3053 pula diintegrasikan ke dalam lesson plan itu. Jadi setakat ini dulu pembentangan saya, saya serahkan pembentangan seterusnya oleh kepada Dr. Malika. Terima kasih. Dr. Malika, silakan. Stop presenting. Selamat petang kepada yang berusaha, Dr. Kartini, Puan Moderator, para pensyarah dan para pelajar yang dikasihi. Okey, saya teruskan pembentangan daripada Puan Yusni. Sebenarnya saya hanya nak membawa para hadirin untuk melihat Google Site yang kami bangunkan, di mana Google Site ini merangkumi segala learning experiences yang dilalui oleh pelajar dalam ketiga-tiga kursus yang dikolaborasikan dalam KPB ini, ya. So this is our homepage. Can you all see this? Boleh, Doktor? Yes. Hello, boleh nampak ke? Boleh, Doktor. Boleh, Doktor. Okay, so thank you. Okay, so this is our homepage, di mana seperti mana yang dinyatakan oleh Puan Yusni, this is the big idea, students as knowledge constructors, essential questions, summary of the coursework oleh untuk ketiga-tiga kursus tersebut, connecting the dots, bagaimana kita sebenarnya extracted the coursework task dan kita membuat relationship ataupun connecting from one to another. This is the backward design, di mana ia merangkumi ketiga-tiga aspek backward design ini untuk ketiga-tiga kursus tersebut. Okay, so this dalam Google site kita sebenarnya ada lima page. Satu adalah home, yang kedua adalah untuk kursus EDUP 3043, di mana ia memaparkan maklumat-maklumat yang berkaitan dengan amalan KPPB dalam kursus EDUP 3043. So di sini kita boleh nampak RMK, JST, kemudian backward design untuk kursus itu sendiri,
kemudian unpacking the curriculum seperti mana diterangkan. So ini adalah hasil kerja pelajar, ya, hasil kerja pelajar untuk kursus EDUP 30443. Okay, so di sini ada juga video. Oleh kerana kesuntukan masa memang kita tak dapat mainkan video video yang di-uploaded in these pages, ya. Yang ini pula adalah page untuk EDUP 3053, juga merangkumi ringkasan maklumat kursus, jadual spesifikasi tugasan. Seterusnya okay, ada unpacking the curriculum, only untuk kursus EDUP 3053, ya. Seterusnya backward design dan kami ada deep learning practices. Video-video ini menggambarkan deep learning practices in EDUP 3053, video yang dihasilkan oleh pelajar, ya. So here is the two of the six C's, and then here is the three R and three E component. Di sini juga adalah TSLB 3063, di mana juga sama seperti page yang lain, mengandungi segala maklumat yang diperlukan oleh sesiapa yang ingin melawat dan mendapat idea. So kami ada sertakan kesemuanya di sini adalah simulated teaching. Dan bahan-bahan berkaitannya, ya, teaching learning materials yang dihasilkan di dalam EDUP 3053 diintegrasikan dalam lesson plan yang pelajar bangunkan dalam TSLB 3063. So ini adalah hasil pembelajaran pelajar. Dan di sini pula kita ada gallery. Dalam gallery itu sebenarnya kita kumpulkan repertoire of semua bahan-bahan hasil kerja pelajar dan juga mengandungi banyak video refleksi pelajar mengenai proses pembelajaran yang mereka lalui dalam ketiga kursus ini. So there's quite a lot of resources here yang boleh dirujuk oleh sesiapa pun untuk mengetahui amalan deep learning yang kami aplikasikan dalam kursus EDUP 3043, 3053 dan TSLB 3063. So itu sahaja daripada kami, kumpulan kami. Terima kasih. Terima kasih Dr. Maliga dan kumpulan Dr. Maliga, Puan Yusni dan juga Puan Nirmala. Tahniah diucapkan, ya, sangat nampak menarik Dr. Maliga punya Google site tu. Nanti saya nak pergi tengok juga, ya, Dr. Maliga. Okey, saya serahkan kepada Yang Berusaha Dr. Kartini binti Abdul Muttalib untuk sesi maklum balas. Silakan, Dr. Terima kasih saudari pengacara majlis, ya. Baik, saya nak mengucapkan tahniah kepada Puan Yusni, Dr. Maliga dan juga Puan Nirmala, ya, yang saya rasa telah berusaha begitu baik, ya, untuk memastikanlah menjayakan pelaksanaan KPB dalam PDP dia, ya. Baik, jadi kita lihat di sini memang ada interdisciplinary, ya, daripada tiga kursus, ya, dan jelas BIDA-nya ada, EQ ada, ya, HPK-nya pun ada, merungkai-merangkai, ya, backward design dan juga 6C, ya. Dan paling ketara sekali pembentangan kali ini dapat menunjukkan evidence dari segi produk juga, ya. Jadi memang membanggakanlah kalau tengok di produk yang dihasilkan, ya. Tapi seperti yang saya maklumkan tadi, ya, jadi kita dalam melaksanakan KPB ini ada tiga perkara penting itulah, ya. Yang pertama ialah PDP itu sendiri. Jadi agaknya, ya, soalan saya lah Dr. Maliga ke Puan Yusni ke, agaknya selepas ini, ya, apakah lagi perkara-perkara yang nak ditambah baik dalam merancang PDP itu sendiri selain pada tugasan. Okey, terima kasih Dr. Kartini. Sebenarnya saya bercakap bagi pihak khusus saya, ya, EDUP 3053. So jadi untuk kita menambah baikkan amalan pedagogi, memang oleh kerana EDUP 3053 itself is a technology related paper. Jadi kami sentiasa menggunakan teknologi. Basically we work on the technology related platform. And then memang amalan kami dengan all the technology tools, widgets, applications, kemudian mereka berkolaborasi, berkomunikasi pelbagai cara
self-access learning, kebanyakan adalah self-access learning. And then of course kita ada guided learning untuk mereka supaya mereka tidak terbiar, you know, tidak tentu arah, tetapi kita ada guided learning. At the same time, mereka, kita juga tawarkan self-access learning. So pelajar sentiasa ada bahan rujukan, bahan pembelajaran untuk dirujuk. And at the same time, they are very active learners, so they actually access information on their own. Yang memang itu yang kami galakkan. So we give the tool for them to explore and come up with the product. Baik, cadangan saya lah ya sebagai task force, kita perlu kita lihat semula kepada empat elemen dia kebentuk pembelajaran tu ya. Jadi kalau dilihat daripada digital tu, saya rasa memang you all dah berjaya lah, tahniah ya. Tapi bagaimana dengan rakan pembelajaran dan sebagainya ya. Jadi maksudnya semasa kita melaksanakan ini, pentaksiran ni adalah satu bahagian sahaja ya. Jadi bagaimana dengan PDP kita, dengan kuliah kita ke tutorial dan sebagainya, aktiviti-aktiviti yang lain ya. Contohnya bagaimana kita nak membina perhubungan ya, relationship dengan rakan pembelajaran yang lain ya. Jadi mungkin di next time tu bolehlah dibuat webinar ya, antara pelajar kita dengan pelajar lain ya. Kalau boleh pergi luar negara, cantiklah, sebab kita menggunakan media English juga kan. Jadi kita boleh bertukar ilmu dari segi digital tools pun ataupun apa saja maklumat lah yang berkaitan dengan tiga kursus ini ya. Dan juga kembangkan lagi lah idea-idea itu, mungkin juga mengaitkan dengan citizenship tadi, mungkin boleh mengaitkan juga dengan isu-isu global, isu-isu alam sekitar ya. Boleh doktor? Ya, ya. Terima kasih untuk pandangan tersebut Dr. Kartini. So nanti saya akan ambil iktibar daripada cadangan dan kita akan amalkan semester yang akan datang. Yeah. Tapi pelajar saya sebenarnya daripada framework 3E extension itu, mereka bukan hanya sekadar bangunkan DLO dan menggunakannya untuk keperluan khusus saya dan juga untuk interdisciplinary use, tapi mereka juga mula membangunkan ataupun create YouTube channel untuk mereka supaya mereka nak share knowledge mereka, hasil mereka dengan pihak luar ataupun they share in a public domain. So I feel that is part of a global citizenship attributes. Ya, bagus tu doktor, boleh teruskan ya. Saya ucapkan selamat maju jaya ya, boleh mencari lebih ramai lagi rakan pembelajaran ya, untuk mendapat ilmu yang lebih lah. Ya, itu saja dari saya. Terima kasih. Terima kasih Dr. Kartini. Terima kasih diucapkan kepada Yang Bursa Dr. Kartini binti Abdul Muttalib atas maklum balas yang diberikan, dan tahniah kepada kumpulan pensyarah yang kedua, Puan Yusni, Dr. Malika dan juga Puan Nirmala di atas pembentangan yang cukup mantap saya rasa, dengan ditambah baik lagi oleh cadangan daripada task force kita. Seterusnya para hadirin, dipersilakan kumpulan KPPB kategori pelajar yang kedua untuk membuat pembentangan. Kumpulan ini terdiri dari ramai kali ini ya, daripada kumpulan yang kedua pelajar kita ini ramai sedikit mereka kerana hasil mereka mantap kan. Jadi dia punya pesertanya ramai. Okey. Saya bacakan nama peserta. Peserta daripada kumpulan Big Ideas Students as Knowledge Constructors and Practitioners dianggotai oleh Nur Alia binti Muhammad Nizam, Khairun Najihah Mahzuni, Adlin Liana binti Muhammad Zamani, Aisyah Afiqah binti Ibrahim dan Kasman Isaac Shazvinaden, Charles Isaac Sandianas. Baiklah, dipersilakan kumpulan siswa yang kedua membuat pembentangan. Dipersilakan. Kumpulan pelajar sudah bersama dengan kita. Nur Alia atau Khairun Najihah. Nur Alia sedang membuat pembentangan.
Silakan. Selamat petang semua. Boleh nampak ke video saya? Jelas Alia. Okey. Teruskan. Jadi saya akan mewakili kelas saya iaitu Tersebi PSMP Jun 2020 bagi subjek teknologi. Assalamualaikum and a very good day I bid to the lecturers, students and the viewers. My name is Balkis Alwani binti Bujaini. I will be representing my group to explain about the acquisition throughout EDUP 3053 Technology for Education course. There are a lot of valuable knowledge that we have gained, specifically in the coursework that we have done. We learned how to create, reuse and repurpose online resources as materials, develop lesson plan through instructional design model, which is a SHOW model, and we even discover new information on Mayer's principles of multimedia learning. The introduction to instructional design models such as ADDIE and the SHOW model exposes us to the importance of identifying learners' needs, learning goals, teaching strategies, evaluation procedures, testing student learning, and evaluating the effectiveness of our lesson plans so that they are more comprehensive and effective for students' learning. We were also exposed to the criteria needed in choosing those models. Some of them are fun and engaging materials and activities, include innovation, content that are simplified, take learners' point of view into consideration, and include salient technology in the lesson. This information is important to ensure a classroom that is innovative, fun, and adhering to the 21st century needs. In the coursework, which requires us to create a Google site, we have created several visuals that we had learned. Some of them are trending online resources, such as emojis or bitmojis, pictures, maps, and infographics. Here are the screenshots of our work. We also learn about video and audio, which includes how to create and sort for existing online resources. From it, we use audios for listening activity in our Google site. We also use videos, such as video presentations that we produce ourselves, or sort online to create a more immersive online learning experience. Next, we also learn to design multimedia interactive, such as flashcards, slides, and worksheets. These materials were all efficiently taught in the course. Hence, we know how to design, reuse, or repurpose these interactive medias. The most important and substantial items we gain from this course are the principles of multimedia learning, such as the Casper principle, the 12 multimedia principles, and criteria in evaluating materials. These principles serve as the blueprint that we can always refer to when we are designing or searching for materials, so our lesson is always innovative, engaging, and appropriate for our target learners. That's all from us. I, Balkis Alwani, on behalf of my groupmates, Akila Zamri, Kasman Isaac, Hanushka Anandini, and Nurul Amanina, is very pleased to be given the opportunity to share our experience and knowledge from this course. Thank you so much. Next, I would like to welcome the next group to speak about the application stage. Thank you to the first group. Now we'll be explaining the application stage. The knowledge gained in the acquisition stage has been applied throughout this course. Firstly, we had applied our knowledge of instructional design models to complete our second coursework in this course. We had designed a lesson based on the ASHURE model. As this model focuses on the learners, we could create a very detailed, organized, and systematic lesson plan to ensure we achieve the lesson objectives set. This ASHURE model also acts as a guide to plan an instruction that integrates various instructional methods, medias, materials, and the use of technology for the teaching of our chosen topic. This is a sample lesson plan created using the guideline of the ASHURE model applied. Next, from the knowledge we acquired on the criteria in multimedia elements, we had applied it to and develop an effective online learning environment. Instructional design learned in this course helped us to know more about how to develop interactive online learning materials, such as using visuals, audios, and also videos to create an engaging learning experience. Besides,
This knowledge also helps us in finding and managing relevant information from various sources on the internet. Furthermore, a clear and direct sequence of information relayed in the DLO help the lesson to progress smoothly and effectively. Lastly, the combination of interactive activities, multimedia elements, and assessment brings about the synergy and dramatic effect which reach the intended audience and students. This is an example of a Google site that we have created in our coursework. We have applied all the multimedia elements to develop the digital learning objects used in the Google sites, hence making it a complete online multimedia learning. Lastly, in preparing the DLOs, we had followed certain guidelines. Hence, the knowledge of CASPER principles is applied in preparing effective DLOs in teaching and learning materials. By applying the principles of CASPER in producing visuals, we find that the product of our tutorial tasks has improved significantly. For example, with the application of simplicity element in the CASPER principles, it becomes easier for us to arrange and organize the points, which allow our classmates to clearly understand the content of our tutorial tasks. The CASPER principles also acts as a guide to help us creating aesthetic designs, especially in designing slides, to make it more attractive for the audience and pleasing to the eyes. These are some of the visuals we have created using the application of CASPER's principles for our tutorial tasks. That is all for my group for the application stage. I will pass it on to the next group to explain more about the assimilation stage. Thank you. From the previous presenter, we can understand that the knowledge and understanding gained on developing various digital learning objects was fairly applied to meet the coursework demands. Now, let's move on to see how the newly gained knowledge was assimilated into other settings. Assimilation refers to the cognitive process of making new information fit in with our existing knowledge and understanding. This requires us to practice higher order thinking skills such as analysis, synthesis, and evaluation. For example, the knowledge and understanding that we gained, as well as the application of that knowledge within the EDUP 3053 course, prepared us to take the knowledge across other disciplines. We used the knowledge in creating digital learning objects such as audio, video, visuals, interactive assessments, educational games, and many other instructional materials into our tasks in other courses, such as TESLB 3063, Teaching of Listening and Speaking Skills in the Primary ESL Classroom, and TESLB 3073, Teaching of Reading and Writing Skills in the Primary ESL Classroom. These are the examples of the DLOs. When using digital learning objects, we cannot just use it on a whim and as we fancy. We need to evaluate first on the appropriateness before incorporating it in the lesson. We need to ask questions such as, is it relevant? Is it accurate? Is it understandable and suits pupils' proficiency level? These questions are vital in justifying the stability of the DLO for it to be used effectively in the classroom. Furthermore, we used the Ushua model learned in this course to synthesize and analyze the appropriateness of the digital learning object, whether or not it fully utilizes the incorporation of technology and media. We analyzed the teaching and learning conditions, selected appropriate digital learning objects before incorporating them into the lesson plan. Evaluation and justification must also be considered in the creation of the digital learning object. We must ensure that the DLO covers most of the learning objective
and the suitability to use it in the classroom. Overall, these strategies help us to activate our high-order thinking skills in preparing the DLO. Moreover, our existing knowledge on instructional design models, classroom behavior management, in the course EDUP 3043 help us to apply the new knowledge of developing various instructional materials appropriately into the lesson plan. Overall, it is important for us to learn to assimilate the new knowledge into an existing as well as new setting. Through assimilation, we take in new information or experiences and incorporate them into our existing ideas. We are able to create a more enhanced digital learning object which covers more complete learning objective. That's all from me. I would like to thank my group members for their cooperation and teamwork rendered for this presentation. I am Khairul Iman Dengkar Anwar, representing my group members Himan Naim, Nur Alia, Fatima Nazrina, and Nur Akila. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good day to everyone. My name is Nur Aina and the topic of the presentation from our group today is about adaptation. How digital learning object and teaching and learning are adapted during unforeseen situation. For example, the current pandemic situation whereby all teaching and learning went online, and in order for a teacher to function effectively in a fully online learning environment, she or he needs huge knowledge on using technology tools to run the class. Therefore, this course actually prepared me to address such a situation and so that I do not fail in that situation, but I can still run an effective class lesson using all the technology tools that I learned in this course. So teacher will use multimedia presentations to present their teaching materials and utilize digital games for students' activities. How the digital learning object prepared can be used in practicum sessions. Firstly, with Google Slides. Teachers can use Google Slides to present the topic of the lesson during presentation stage. Using Google Slides, it helps teachers to capture pupils' attention and keep them engaged during the presentation stage. As we all know, Google Slides contains interesting fonts and vibrant colors, which most students are attracted to. Teachers can also put materials such as videos and images related to the topic. The second one is YouTube video. YouTube video can be used to recall the lesson during closure. Teachers searches and uses YouTube video that is related to the lesson. And the third one is online games. Online games can be used to test people's understanding about the lesson during the production stage. It is also an interesting alternative to replace worksheet and Google Form. How knowledge gained from this course helps me to prepare better lesson and perform in teaching profession. The first one is knowledge on using digital learning tools. As a teacher, I can prepare my lesson using digital learning tools, which is relevant to be used during this current pandemic. The effective use of digital learning tools in classrooms can increase students' engagement, help teachers improve their lesson plans, and facilitate personalized learning. It also helps students build essential 21st century skills. The second one is knowledge on instructional design. I can plan my lesson better using the instructional design that has been taught. Instructional design simplifies learning for the learners. Through careful planning, it identifies the easiest and most effective way through which learners can get the information and training they need. As a result, here are the examples of TikTok videos and Bimojis. And here are some screenshots of Kahoot game and YouTube videos. So that is all from me. I, Nur Aina, representing my friends Ashana Suha, Nurul Fazrina Natra, Nurul Haslina, and Nur Azwin, were honored to be given this opportunity in presenting this topic. Hope that the information stated will be beneficial in the future. Thank you.
Baiklah, terima kasih diucapkan kepada kumpulan pelajar yang telah membentang sebentar tadi. Dipersilakan Yang Berusaha Dr. Kartini binti Abdul Muttalib untuk sesi maklum balas. Dipersilakan Doktor. Ya, terima kasih pengurusi majlis. Baik ya, jadi tahniah dulu saya nak ucapkan kepada kumpulan ini kerana telah apa berusahalah untuk membentangkan ya it's like a student voice lah. Ya, yeah? Okay. Baik, tapi dalam student voice ni saya lihat hanya ada knowledge gain saja. Jadi dia tak begitu lengkap lah ya. Jadi kalau ikutkan ya, sejujurnya ada banyak sangat soalan ni kepada kumpulan ini. Jadi saya nak tanya sebenarnya kita ada berapa kumpulan yang present? Kita ada untuk bilik ini kita ada dua kumpulan pensyarah, dua kumpulan siswa. Oh, so maknanya ini kumpulan terakhir lah, betul tak? Ya, doktor, betul. Ha, bolehlah tanya banyak sikit. Tapi kita akan kita punya majlis penutup 4:15 doktor. Oh, 4:15. Okey, okey. Yes, okey, pertama sekali saya nak bertanya beginilah ya. Okey, dalam melaksanakan KPBB ini biasanya ya pembentangan pensyarah dengan pembentangan pelajar dia adalah timbal balik. Timbal balas ya, maknanya apa yang diceritakan oleh pensyarah, pensyarah merancang pengajaran pembelajarannya sehingga dia hasilkan produk lah. Dan pelajar pula biasanya dia akan menceritakan dia punya learning experience dia itu ya. Jadi dalam kes ini saya kurang jelas ya, di mana saya tidak dapat melihat apakah khusus yang betul-betul dirangkaikan, adakah dua-dua TESOL sahajakah. Dan CLO yang berkaitan, apakah big idea, bagaimana pelajar boleh buktikan big idea itu telah pun tercapai dengan penghasilan produk. Sejauh mana rakan pembelajaran yang terlibat itu pun saya tak nampak juga, dan pelajar juga tidak langsung menyentuh the penting sekali the learning outcome ya, hasil dalam pelaksanaan KPBB itu yang pelajar sepatutnya dapat ialah 6C. So saya tak nampak dalam grup ini lah ya. Jadi soalan saya ialah antara perkara-perkara penting ya, selain pada elemen 6C, kita juga menekankan kepada student learning model ya, ataupun model pembelajaran pelajar ya. Jadi sejauh mana dalam melaksanakan KPBB ini, para pelajar dapat betul-betul memastikan aspirasi, minat dan juga jangkaan para pelajar ini telah di ambil kira dan dilaksanakan di dalam KPBB. Boleh ke menjawab soalan? Maaf Puan, boleh saya minta ulang balik soalan tetap kan? Okey, baik ya. Oleh kerana saya tak berapa jelas sangat pembentangannya, jadi saya tanyalah satu soalan untuk melihat kefahaman saudara-saudari lah ya. Okey, baik. Kita tahu elemen penting selain pada 6C ialah student learning model ataupun model pembelajaran pelajar. Jadi sejauh manakah dalam melaksanakan KPBB ni aspirasi pelajar, you all lah, aspirasi pelajar-pelajar, jangkaan serta minat para pelajar diambil kira dalam melaksanakan KPBB ni? Kasman? Yang menjawab di bahagian chat juga doktor. Boleh saya baca ke macam mana? Ya, bacakanlah. Daripada Aisyah Afiqah binti Ibrahim, untuk kumpulan KPBB, listening dan speaking, teknologi dan classroom management masih belum. Oh, salah. Itu bukan soalan. Dia bukan jawapan. Dia memaklumkan dia belum membentang. Oh, dia nak maklumkan ada grup yang belum bentang lagi ke? Dr. Kartini, boleh boleh saya izinkan saya komen sedikit. Ya, sebenarnya tadi
presentation pelajar untuk kumpulan kami adalah yang lain, tapi nama lain pula dipanggil, so pelajar itu standby dan dia present. Sebenarnya presentation sebenar kami adalah daripada kumpulan lain. Itu saya tak nampak dia punya big idea kesinambungan daripada group you tu. Exactly, because that presentation is for one EDUP 3053. But we have actually prepared a video presentation di mana ia merangkumi ketiga-tiga kursus dan amalan deep learning dalam ketiga-tiga kursus interdisciplinary application. Tapi oleh kerana tersalah panggil nama, orang lain pula kena present dan yang sebenarnya tersedia untuk present itu pula belum dapat present kerana time short of time. Oh, okay. Tapi kalau saya tanya soalan, dia boleh jawab tak soalan saya tadi? Bagaimana? Sepatutnya pelajar perlu jawab. I don't know why my students tassel A, tassel B, C, D, mengapa belum jawab lagi? Boleh check juga. Mungkin mereka kurang faham kot Dr. Kartini. Itulah kenapa saya tanya. Sebab selalunya kan bila kita melaksanakan KPBB ni, pelajar kita tahu apa saja yang pensyarah rancang. Maknanya bukan pensyarah saja merancang, saya confirm lah pensyarah memang merancang bagus, tapi pelajar tak berapa tahu ataupun kata apa dari seri dia punya complementary tau. Kesepadanan tu tidak berlaku dengan jelaslah. Adakah pelajar tahu bahawa dia sedang melaksanakan KPBB? Jadi sejauh mana ciri pentingnya ialah dalam student learning model itu ada tiga perkara kan. Sejauh mana aspirasi, jangkaan, minat, ya, perhubungan pelajar itu diambil kira. Jadi pelajar tahu bahawa pensyarah memberi contoh, ya, aspirasi dan minat ni contoh pensyarah memberi pelajar ruang untuk berbincang. Pelajar boleh menghasilkan idea dia sendiri untuk menyiapkan tugasan itu melalui kreativiti dia sendiri. Something like that lah. Itu yang saya nak dengar daripada suara pelajar sendiri. Ataupun dia hanya melaksanakan tugasan tu memanglah cantik hasilnya. Tapi adakah pelajar faham tentang the process of deep learning tu sendiri? Dr. Kartini, allow me to answer this first, ya, yeah, just to tell you. Kalau pelajar memahami amalan KPBB ini sebelum mereka melaksanakan tugasan, saya rasa mereka tidak diberikan pendedahan yang formal tentang KPBB. Tapi pensyarah memang menerangkan bahawa ada big idea, ada essential questions dan mereka sebenarnya daripada satu, maksudnya amalan 6C memang ada di situ. Mana-mana kursus memang kita amalkan 6C. The 6Cs are always there. Tapi hidden, pensyarah mungkin tidak setiap kali ulang kali beritahu, now this is we are building character or we are enhancing your global citizenship or we are now collaborating, communicating. Kita tak beritahu. Tapi daripada our daily practices of teaching, memang benda-benda ini tersirat dan tersurat di situ dan mereka memahami, pelajar memahaminya. But if you and then they also know salah satu aspek amalan KPB adalah knowledge yang mereka perolehi dalam satu kursus itu perlu dibawa ke situasi lain dan digunakan dalam situasi lain. Yang itu mereka faham. Maksudnya daripada classroom management itu, apa yang mereka memahami, the essence of classroom management, daripada situ mereka boleh cadangkan what is the best strategy if the behavior is such things. Dan dalam strategi itu memang termaktub strategi pengajaran, bahan bantu pengajaran yang perlu digunakan. So they are able to analyze that. So once they analyze that, in my kursus EDUP 3053, mereka membangunkan. Apabila mereka membangunkan, mereka mengambil kira TSLB 3063 requirement, speaking and listening. Jadi mereka kena bangunkan dialog yang sesuai untuk speaking and listening and at the same time addressing behavior, classroom behavior issues. Yang itu mereka dah boleh connect the dots. They know how to connect the dots. They know how to analyze, how to bring up. All these they know. But nak beritahu, oh inilah KPBB, mungkin mereka belum mendapat cukup maklumat tentang benda itu. Ayolah, mungkin bolehlah kongsikan lagi. Sebab tujuan kita mengadakan PBB sebab pelajar ni dia akan pergi ke sekolah, ya. Jadi mereka tidak akan ditrain lagi untuk KPBB dan sebagainya, ya. Jadi bila sekolah betul-betul cukup lengkap, ya, apabila dia sampai
itu projek kita mungkin tak keluar lagi ya. Jadi di training college ni lah kita pun menekankan, memberi sepenuhlah orang kata kapasiti pedagogi kepada para pelajar ini. Ya, mungkin the next time it's not kata apa, bukan bukan sulit lah sebenarnya ya. Mereka boleh tahu. Mereka boleh tahu tentang what kind of theory kita pakai, model apa ya. Boleh di-share. Next time boleh share. Assalamualaikum. Saya Aisyah Afiqah yang akan membentang untuk KPPB ketiga-tiga course. Jadi boleh ke lepas ni untuk kami proceed? Kena tanya pengacara majlis. Okey. Takut tak cukup masa. Kita lagi 5 minit, sepatutnya kita akan terus ke untuk sesi penutupan. Jadi sebab mungkin ada teknikal pada senarai pendaftaran.